Rabbi syurah sadri wa yasir amri wa ahlul uqdatan milisani yafqaw qawliya. Subhanaka la ilmalna illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Saudara pengusi majlis yang saya muliakan, pengusi dan ahli tuan kuasa surau, tuan imam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah syukur kita kehadir Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana pada malam yang berbahagia ini Kita dapat bersama-sama Dan walaupun cuti Sekarang sibuk Dengan anak-anak sekolah Tuan-tuan masih lagi boleh datang Untuk me Mendengar sikit-sikit sebanyak Nasihat Ataupun pengetahuan Yang penting Sebenarnya Kalau kita Mendengar nasihat Sena Ali Mengatakan bahawa Ilmu itu amat penting Pasal apa? Kalau ilmu itu Yang akan beri syafaat Berbanding dengan ilmu eh, Berbanding dengan harta Harta akan menjadikan kita rosak Ilmu Akan Bertambah Kalau diberikan kepada orang lain Harta Diberikan kepada orang lain akan berkurangan. Ilmu akan memelihara kita. Harta kita terpaksa pelihara dia. Ilmu diwarisi daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ilmu diwarisi daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harta diwarisi daripada Fir'aun dan daripada apa namanya uh, karun harta ilmu juga kalau kita perhatikan kalau kita warisi dia akan berpanjangan harta dan warisi dia sekejap habis begitulah pentingnya ilmu itu ada 10 pesan Sayyidina Ali supaya kita memperbanyakkan ilmu Nabi pun berpesan dia kata utlubul ilma min al-majid lahad tuntut ilmu daripada buayan sampai liang lahad cuba kita menungkan daripada buayan anak-anak kita diajar waktu membuaikan lagi pesankan kepada isteri-isteri kita buaikan budak tu la ilaha illallah Jangan orang dulu Buai laju-laju sampai pokok sena Nanti beli baju di kedai Cina ha. Ha, Itu orang Melayu dulunya Orang Aceh Dalam buayan lagi Itu sebabnya Belanda tak boleh masuk Aceh Pasal dalam buayan lagi dia ajarnya Bencikan Belanda Dalam buayan budak kecil lagi Dia kata Belanda masuk bunuh Belanda masuk dan buaya lagi budak tak tahu lagi masuk je Belanda di Aceh dibunuhnya habis tak sempat Belanda nak meng menguasai Aceh ha, itu kelebihan Aceh Aceh jadi Serami Mekah sampai sekarang tu hebat Pasal dalam buayan dia ajar itu sebab kita mengajar ilmu dari budak-budak lagi ha, ajar sampai liang lahat ha, sampai liang lahat lahat pun kita ajar Supaya Ingatkan kalimah syahadat itu ha, Nak mati pun Kita ajar ha, Ajar La ilaha illallah Tuan-tuan begini Kalau ada orang sakit Sakit tenat Dah nazak dah Nak ucap pun dah tak boleh Bisikkan telinga dia La ilaha illallah Bisikkan Sehingga dia walaupun dia tak tak sedar tapi dia tahu kalimah la ilaha tu dibisikkan tinggi dia sampai dia meninggal. Ajar setengah orang kan lambat mati. Dia nak ucap pun tak boleh ataupun Allah. Allah. Takut dia tak tempat Ah ha, begitu. Itu sebab kita kalau nak wirid pun kita baca ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cuba tuan-tuan wiridkan tu, tu, Ya Allah tu seratus kali sehari Sehari seratus, seratus kali sehari Ya Allah Ya Allah Ya Allah Tiga minit Empat minit Ha gitu Ha itu dia Sebabnya Kita ni Ilmu tu Kita mesti pelajari dia Supaya kita tahu Mana betul Mana tak betul Mana yang salah Mana yang salah Mana yang betul Ha supaya kita Kalau semayang kita betulkan betul-betul solat kita supaya di mana masa besok tengok semayang kita betul ada ganjaran pada pahala kalau sekiranya kita semayang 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 tak betul tak betul apa dapat nampak kita best nampak kita semayang kita nampak tapi pahalanya tak ada itu tidak sah nah begitu itu sebabnya kita tengok ya dalam dunia ni kita ada lima bentuk. Yang pertama, malaikat. Yang kedua, manusia. Yang ketiga, binatang. Yang keempat, tumbuh-tumbuhan. Yang kelima, benda-benda beku. Kayu, besi itu. Kita ulang balik. Yang pertama, malaikat. Yang kedua, manusia. Manusia termasuk jin. Jin pasal jin dan manusia sama ada akal ada fikiran ada jantan ada betina ada lelaki ada perempuan dan berfikiran dan ada mukallaf ada hukuman macam manusia juga ada yang mukallaf ada yang tidak mukallaf mukallaf maknanya ada yang Islam yang balik berakal itu panggil yang ketiga binatang yang keempat tumbuh tumbuhan yang kelima benda-benda beku kita balik-balik yang pertama malaikat malaikat dia ada akal tetapi tidak ada nafsu dia sentiasa taatkan perintah Allah sedikit pun dia tak boleh nak lawan la Allah Pima amarahu Dia tidak maksiat kepada Allah Apa yang diperintahkan Apa Tuhan suruh dia buat Dia tidak ada gangguan Dia tidak ada gangguan Dia taat setaat-taatnya Ada yang malaikat Yang sujud sejak diciptakan Sampai akhir kiamat so, Sujud itu Ada yang rukuk saja Ada yang tasbih saja tak makan tak minum tak kahwin ha, itu, itu malaikat dan malaikat ni dia tak masuk surga tak masuk surga dia pasal tak ada perintah dia tidak akan masuk surga dia tak akan diseksa tak itu malaikat dia cipta daripada cahaya daripada cahaya dia ikut perintah ta'ala Ah ha, itu dia tu malaikat yang kedua manusia. Manusia cipta daripada tanah. Jin cipta daripada api. Tetapi manusia ada akal. Ada akal, ada hati, ada nafsu, semua. Ha, ah, itu sebabnya manusia ada akal. Tapi ada nafsu. Dia ada empat. Akal, ilham malaikat, nafsu, syaitan. Empat. nafsu syaitan menentang dua ni. Malaikat dan akal. Kita ada hati. Hati yang buat keputusan. Akal yang berfikir. Akal berfikir. Hati buat keputusan. Sebabnya kita untuk ilmu. Untuk ilmu itu mencari taufik. Dapat taufik dari Allah Ta'ala. Taufik dan ilmu sekali jalan. Ada ilmu dapat taufik ada nafsu ada akal nafsu menentang akal tapi akal menimbang nafsu itu inginkan sesuatu yang menyukakan tapi ditimbang oleh akal nafsu makan akal kata boleh makan tapi ikut syaratnya yang halal nafsu syahwat ada Pasal nafsu makan untuk menghidupkan kita. Nafsu syahwat untuk menurun keturunan kita. Nafsu tidur untuk hilang keletihan, keletihan kita. Nafsu apa lagi? Nafsu penat, nafsu rehat untuk tidur untuk berehatkan kita. Ha gitu. Jadi nafsu dan akal tak bercanggah. Nafsu nak Hidup manusia ni ada nafsu. Nak meningkat tinggi, nak pangkat, tu nafsu. Tapi akal kata nafsu boleh ikut tapi ada batasannya. Ah ha, gitu. Itu manusia. Hati waktu keputusan Jadi akal dan nafsu itu ber, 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 berbincang dua di waktu oleh hati. Hati kita cari ilham dari ilmu. Ilmu mesti ada ilham. Baru boleh buat keputusan Berjayanya kita hidup dunia ini Kerana hati pandai buat keputusan Berdasarkan perbincangan akal dengan nafsu ha, Begitu Itu dia manusia Itu semua manusia ini terbagi pada tiga bahagian Yang pertama Rabih Untung Yang kedua Salim Yang sejahtera Yang ketiga Khasir yang rugi Yang pertama Rabih Rabih ini untung dia beramal banyak. Sebab dalam Quran sebut tiga gulungan. Yang pertama ashabul maimanah. Yang kedua ashabul masyamah. Dia as sabiqunas Manusia yang pertama puak kanan berjaya, beruntung. Yang kedua ashabul masyamah, puak kiri rugi. Yang ketiga as sabiqunas yang belum melulu untuk buat kebajikan. Ha, jadi kita ambil yang mana? Kita ambil yang as-sabiqun sabiqun, as -sabiqun Berlumba-lumba untuk buat kebaikan. Asabul as mana pun bagus, tapi lebih, lebih cantik lagi as-sabiqun as as yang berlumba-lumba untuk buat kebaikan. Ha, kita jangan asabul as masyaallah, puak kiri. Ha itu bahaya. Ha itu Quran kata puak kanan ni Asabul as maimana Ma asabul maimana Fi Sidri Maqdud, duduk di bawah daun bidara yang indah. Ustaz al makan pisang yang tanggih. Zili al dud, duduk di bawah naungan yang panjang, yang lebar. Umar Imaskub, dan minuman yang dituang. Kemudian okay, dia pergi ke biakwa bi abir biakwa bi wa bi wa barik kasi bi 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 eh asab asab mana ma asab fi zil ma fi maqdud talhim mandud wa zil mabdud ma maskub wa kathira dan buah-buahan yang banyak ah buah buah-buahan di syurga besok buah kanan akan masuk syurga nah Kena nak berujung lagi. Kemudian dia kata dapat kami beda beda dari, bukan? Ha, kita di syurga besok memang hebat. Tapi yang buat belum lumba tu bawa banyak. Kita kita ni kita belum lumba untuk buat kebajikan. Semayang pun kita lumba-lumba tu semayang ada di semakin iri hati. Iri hati tengok orang. Tengok dia tu beramal banyak. Aku pun kena banyak-banyak. Itu sebab iri hati dalam ibadat tu boleh iri hati dan ibadat boleh. Dia tengok dia beramal banyak, kita pun nak macam dia juga. Ha itu. Ha, itu dia. Ha, Tuan tahu. Kita syurga besok. Kahwin bila dari berapa agak-agak? 72. Isteri kita esok 72. Banyak. Ha, dua bila dari? Bila dari tak dapat Bila dari banyak Dua je 70 manusia biasa Isteri kita besok di syurga 72 Dua bidadari, dari 70 manusia biasa Siapa manusia biasa tu Isteri kawan-kawan kita yang suami masuk syurga Masuk neraka Suami dia masuk neraka Isteri masuk syurga Kita ambil isteri dia Baru dia tahu ha. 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 Jadi kelam surga dengan dalam sembang bayang 72 tu eh, Allah kan 72 banyak sungguh jangan ha, eh, ha tu kehebatan surga ha, kita bincang dulu dia dari itu dia memang hebat ha, itu orang yang asabul maimanah tu ha, jadi kalau wasabiqun asabiqun ulaiikal muqarrabun mereka dekat Allah taala ha, oh itu, itu sebab kita kita semayang banyak-banyak banyak-banyak semayang banyak-banyak beribadat banyak-banyak buat kebajikan jangan besok menyesal di padang mahsyar besok di padang mahsyar tengok kawan-kawan kita dapat kelebihan-kelebihan dapat keuntungan-keuntungan di padang mahsyar besok baru kita rasa menyesal mengapa aku tak buat begitu dulu Ha, apa nak katakan Mengapa aku tak buat begitu dulu Di dunia itu sebabnya di, Nabi Nabi pesan Muda sebelum tua Dah muda-muda lagi Waktu sehat sekarang dah Jangan tunggu tua-tua nak beramal Dah tua-tua dah tak larat Tua Bangun pun tak larat Minum pun tak larat Makan tak larat Baru nak beramal Apa nak dah kan? Tak guna dah sekarang ni sekarang waktu sekarang tu sehat-sehat sekarang ni ha tu Nah, itu, dia. itu sebabnya Allah Ta'ala Bagi kita kesenangan Kesenangan yang ada itu kena, kena sabar Sabar menghadapi kesenangan Lebih senang Lebih susah daripada sabar menghadapi kesusahan Sabar Menghadapi kesenangan Lebih susah daripada Sabar menghadapi kesusahan Kalau susah Senang kita beramal kalau senang belum tahu. Ha. Itu sebabnya kita ingat sejarah Yaman, Yaman. Yaman dulu ni sebuah sebuah negeri yang amat subur. Dia punya negeri dia ulat tak masuk langsung. Pokok-pokok tak makan dia ulat. Ulat masuk binatang masuk kampung nak makan daun-daun dia mati subur sungguh di Yaman Sabak namanya Sabak kemudian hebat lagi pokok-pokok dia kalau petani masuk dalam kebun dia tu buk, bakul eh, junjung bakul <coughs> junjung bakul saya junjung lalu buah-buah masuk Ah ha, tu subur pokok rendang. -rendang. Pokok rendang-rendang. Dia buat uh, apa namanya? Ampangan tu gunung ke gunung. Hebat tu. Hebat orang dulu buat ampangan. Orang sekarang tak hebat, orang dulu lagi hebat dengan teknologi tangan je. Tetapi bila dah senang begitu, maknanya petani-petani pun senang, dah kaya-kaya senang-senang dan lupakan Allah Taala, lupakan Allah Taala. Biasalah begitu. Tu Tuhan tak bagi kita senang. Bila bagi senang, lupa Allah Taala. Akhirnya ampangan pecah, banjir dan buah-buahan pun habis. Pindah habis ke Saudi. Ha, itu. Apabila mereka lupakan Allah Taala, banyak orang turunkan bala bencana Itu sebabnya kita ni Bila senang Susah kita nak beramal Bila susah Terbalik Senang, susah Susah, senang Senang, susah beramal Susah, senang beramal pula ha, gitu. Itu sebabnya Allah Ta'ala kita Bagi kita senang tu Nak test kita macam Nabi Sulaiman katalah dalam Quran. Haza min fil rabbi liyabduni ashkur am akfur. Ini kurniaan Tuhanku untuk aku. Nabi Sulaiman kata, ini kurniaan Tuhan. Tuhan bagi dia senang-senang. Dia bagi dia perintah daripada matahari terbit, matahari terbenam, luas pemerintahan dia. Jin dia boleh pakai, angin dia boleh pakai. Perkataan binatang dia faham. Tak hebat Nabi Sulaiman. Tapi Lea berluar ni untuk cuba aku Dah test Ashkur, Amakur Sama ada aku syukur Ataupun aku nak kepur Mana Nabi Sulaiman tu jadi Contoh kita empat Nabi-Nabi ni Nabi, -Nabi, Nabi Sulaiman Nabi Ayub Nabi Isa Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman Kaya, kaya. Nabi Yusuf Pangkat Nabi Isa miskin, Nabi Ayub sakit. Di padang Mahsyar besok Tuhan tanya, "Mengapa engkau tak sembahyang? Tak mengapa tak beramal? Mengapa tak mengaji?" "Saya miskin." Oh Nabi Isa pun miskin. Yang kedua, saya sakit, Nabi Ayub pun sakit. Yang saya kaya. Ah uh, pangkat besar, Nabi Yusuf pangkat besar juga, beramal semua. Nabi, kemudian yang keempat, Nabi apa tadi? Sulaiman. Kaya raya beramal juga dia. Ha, itu. sebabnya Tuhan bagi contoh empat cukup-cukup dah. Kita tak boleh nak buat alasan. Susah ke, senang ke, sakit ke, kaya ke, panggil besar ke. Tak ada alasan tak beramal. Sebab contoh-contoh ada. Ha, itu. Ha, itu sebabnya. Kita dalam dunia ni memanglah macam-macam masalah macam-macam masalah. Itu so, saya katakan, sabar. Sabar itu yang pertama sabar melaksanakan ketaatan. Payah. Nak taat dan mesti sabar. Bagaimanakah kita nak sabar mentaati perintah Allah? Allah Taala perintah kita sabar. melaksanakan laksanakan perintah Allah. Pasal apa kita tahu? Manusia ini diciptakan oleh Allah untuk beribadat dan apa tujuan datang ke dunia ini untuk mengambil abdi kan kepada Allah Taala tapi Allah Taala sayang kepada kita diberinya galasan balasan ganjaran susah senang dalam dunia ni akan akan ada ganjaran susah miskin ada ganjaran sakit ada ganjaran senang dan beramal ada ganjaran Ganjaran yang Allah beri ini pula cukup hebat. Dan syurga besok. Buah-buahannya dengan kesenangan dan sebagainya. Kita bayangkan begitu. Pasal dalam dunia ni sementara saja. Semua orang tahu. Akan ada masa kita mesti tinggalkan dunia. Mesti tinggal dunia. Nak atau tak nak. Suka atau tak suka. Kita mesti tinggalkan dunia ini. Kita mesti suka. Pasal kita akan dapat alasan yang hebat dari dunia ini. Yang hebat. Dan kekal selama-lamanya. Dunia ini sementara saja. Kalau kita tak perasan, tak sedar, dunia ini kita akan mati menyesal. Di, syur, di kubur lagi dah, dah ada balasan. Kesenangan tu. Contohnya, sekiranya kita semayang malam, tahajud kubur kita besok terang benderang nah itu kita mesti mati ha, kita mesti mati mesti menghadapi kematian kullu nafsin zaiqatul maut setiap yang bernafas setiap yang bernyawa mesti merasai mati cepat atau lambat cepat pun mati lambat pun mati akhirnya mati juga jadi apa yang patut kita buat wa tazawwadu fa inna khairu zadi taqwa siap-siap bekalan sebaik-baik bekal ialah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala takut kepada Allah taala tiap-tiap minggu kita dengar khutbah pesan ittaqullah takutlah kamu kepada Allah takut takut bukan takut mesti takut rimau takut kepada Allah taala dekat kepada Allah takut kepada manusia jauh dari manusia Takut kepada rimau, jauh dari rimau. Takut kepada Allah Ta'ala, dekat kepada Allah. Ha. Takut kepada Allah mana? Mendekatkan diri kepada Allah SWT. Supaya sesuai cintakan kita. Ha. Barang siapa cintakan Allah, dicintakan orang cintakan kepada Allah. Barang siapa cintakan orang cinta kepada Allah Ta'ala, dia cinta apa yang diperintahkan oleh Allah. Boleh faham tak saya tu? Kau tak faham. Saya ulang sekali lagi. Saya pun tak faham sangat ha, ya? Barang siapa cintakan kepada Allah Dicintakan orang yang cintakan kepada Allah Barang siapa cintakan orang yang cintakan kepada Allah Dicintakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah ha, gitu. Maknanya kita beribadat kan cintakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang Allah suka kita buat. Tu sabar melaksanakan perintah Allah. Sabar meninggalkan apa yang Allah larang. Itu sabar kata. Yang yang sekarang ni orang muda melaksanakan perintah Allah Taala tapi susah meninggalkan larangan Allah Taala. Itu ingat. Saya ulang lagi sekali. Sabar Melaksanakan perintah Allah Ta'ala lebih mudah Daripada bersabar meninggalkan larangan Allah Ta'ala Contohnya Ramai orang semayang Ramai orang boleh puasa Ramai orang boleh ke Mekah Tapi maksiat tak boleh hilang nah, itu. Tak boleh Maknanya Saya banyak kali jumpa kawan-kawan kita Kawan-kawan sikit saya itu Menjemput saya ceramah di masjid-masjid surau-surau satu orang jumpa Tengah jalan Dia pun Ustaz Bulan ni bila, bila nak ceramah Dia tarik dia, dari dalam poket dia Terkeluar nombor ekor <silence> ha. Mana Dia tu orang orang semayang Kan Nombor dalam poket ada ha, tu. Kadang-kadang Tengah-tengah semayang Sujud jatuh nombor Dia bangun Eh masuk balik nombor tu Ha, begitu. Maknanya dia tu bukan orang tak taat, taat, tapi meninggalkan, meninggalkan maksiat tu payah. Ha, tu. tu sebabnya perintah Allah Taala ni jangan lawan. Kawan saya cerita baru ni. Sedih juga cerita dia. Kawan dia itu imam. Imam masjid. Tapi dia kerja USM. Tahu USM? Tahu? USM tahu? Unit Simpanan Mayat <guluh> Bukan USM, USM, MSM kan? Unit Simpanan Mayat Satu kawan tu dia kata Dia ajak semayang <coughs> Apa jawapannya? Hubung kau, hubung kau, hubung aku Hubung kau, hubung kau, hubung aku, dia kata Dia meninggal, kawan yang cakap, yang lawan dia bila meninggal terperanjat imam tu. Imam tu dia kerja USM tu lah. Tapi dia imam lah. Keluar taring. Taring keluar. Zaman moden berapa? Ha, bukan zaman dulu, dulu tu kita yakin lah. Sekarang zaman moden terkeluar. Ha, taring tu. Ha, tu. Tuan tunjukkan tu. Ha, tu. Jangan lawan perintah Allah Ta'ala. Jadi sebabnya sama juga satu orang tu. Dia kata Ha, ngapa tak ke masjid? Dia tak apa? Saya tak nampak pun tangga, tak nampak pun tangga masjid tu. Ha, menyombong ke ataupun bergura-gura Kita tak tahulah. Tuan turunkan dia dari kulit ni, mata ni, turun kulit ni. Ha, tutup mata dia. Mati dalam keadaan demikian. Ha. Ha itu balasan Allah. Nah ha, itu. Habis ya. Eh? Kemudian itu sabar. Sabar melaksanakan perintah Allah Sabar meninggalkan larangan Allah Sabar melaksanakan perintah Allah itu lebih mudah. Dari sabar meninggalkan larangan Allah Nah. Banyaklah kawan-kawan cip cerita Dia tu kuat semayang Kuat pergi umrah, kuat buat haji Muhammad Syed pun kuat juga ha, nah, tu. Syaitan lebih kuat lagi. Dia pandai. Syaitan ni pandai begini. Macam kita nak sayang subuh. Ya. Nak sayang subuh. Macam mana dia lawan? Kita lawan-lawan kita menang. Kita bangun. Pergi surau boleh. Semangat jemaah boleh. Menang kita. Lepas tu, dia cucuk pula. Kita pada kawan. Mana, mana subuh. Aku semayang subuh, mana hujan dapat. Dia kata. Seorang so, pun tak ada orang. Aku seorang saja ada. Ha. Kalau aku tak ada, imam tak ada, bila pun tak ada. Oh, tak. Dia dah mula riak. Apa tu? Macam orang tanya, mentari, mentari, hujan tak? Mentari lepas saya, habis-habis saya semang tahajud, hujan. Ya? Saya tak tanya sembang tahajud, saya tanya hujan tak hujan. Apa? Ha, itu payah. Itu pandai pusing itu. Ha, itu. Itu sebabnya kita kena jaga betul. Takut terajak. Itu sabar. Itu sabar. Tadi kita dah menang dah. Menang semangat boleh menang. Semangat semang, boleh Lepas itu dia lawan. Macam kita muhimah pula kata apa? Orang perempuan itu dia kata apa? Dia berjaya boleh semayang. Berjaya boleh puasa. Boleh baca Quran. Boleh zikir. Boleh wirid. Boleh pergi Mekah Boleh umrah 10 kali, 20 kali boleh Tetapi ia kalah dalam abis ah, suami nak kahwin lagi satu Dia kalah Bukan saya kata Kitab mengimah kata Nanti orang puan bakal saya pula ha, Saya baca je kitab tu ha, Betul tak? Betul Itu dia kalah ha, Bila suami nak kahwin lagi satu je Dia mesti menentang Habis-habisan Sekian saya maklumkan dia orang marah saya. Saya nak cek, saya nak baca kita. tuan tak saya baca kita tu kita menghimah. Kita menghimah tu kumpulan marah sungguh. Ha, dia cukup kuat dia punya minta melawan perbuatan. Nah ha, kita menghimah. Habis balik, kita balik balik. Itu dia manusia. Kita balik balik. Itu manusia. Manusia Allah Taala amat cintakan kepada manusia sebenarnya. Tu dibaginya amalan Amalan tak banyak Wajib Sunat Yang wajib Diberi pahala Kalau dibuat Kalau tinggalkan Berdosa Tapi yang sunat Diberi pahala Kalau dibuat Tinggal Tak berdosa ha, Tinggal Tak berdosa Tapi Ada satu Makro Makro Dibuat tak berdosa Tinggalkan dapat pahala Silapnya banyak orang sangka Tak, tak ada apa-apa tak Betapakah ruginya ha. Kalau yang sunat Betapakah ruginya Kalau tak dibuat Makro Betapa ruginya kalau dibuat ha, gitu. Nampak senang aja bunyinya Contohlah Makan jering Cerdas Petai Makro Isya'ukuk Dua pendapat Isya'ukuk Pendapat dulu Kata makro Pendapat sekata Sekarang Haram Kita nak balik hukum mana ni Haram makro Hukumnya dua Kalau orang isya'ukuk Makro Tak isya'ukuk Haram Itu je tetapi ada satu penceramah di Indonesia baru ni saya dengar. Dia kata satu hari satu pak kiai ini ditanam tebu, tanam ubi, tanam, keladi, tanam macam-macam lah. Termasuk tanam tembakau. Tanam tembakau. Satu malam babi langgau habis. Dia makannya ubi-ubi habis. Yang tak dimakannya tembakau. Upanya dia kata ulama babi pun kata haram. <tuh> dia kata saya bukan saya kata. Ha. ha gitu. Tapi rokok ni sebenarnya untung juga sebenarnya rokok. Tiga untung dia. Yang pertama tak beruban. Yang kedua pencuri tak masuk rumah. Yang ketiga anjing tak rapat. Ha tiga keuntungan rokok. Pasal apa tak berubah? Tak sempat berubah cepat mati. Ha. Yang kedua, pencuri tak masuk rumah. Pasal batuk tengah malam. Pencuri naik je. <coughs> oh tak tidur orang tua je. Tak naik pencuri. Yang tiga, hanya tak rapat. Maknanya kalau dia tua, bongkok pakai tongkat. Hanya rapat, lebah dengan tongkat. Ha, tiga je tengok orang bongkok merokoklah bersama-sama orang yang merokok Ah, ha, gitu. Ha, jadi saya tak kata haram merokok ni pasal orang dulu kata makro sekarang kata makro Ah, ha, jadi saya kesian orang yang merokok saja. jadi kadang-kadang kawan, baik kita merokok juga nak kata haram pun tak haram saya makro lah ha, bila merokok haram kesian kawan kita masuk orang buat dia pasal ulama-ulama dulu mengatakan makro Pasal ada orang berukur umur lah pun tak mati-mati. Ada juga. Ha, begitu keadaan. Tapi ikut tuan-tuan yang berukur, makroh lah. Yang tak berukur, haram itu ya. Habis yang balik. Yang ketiga, sabar menghadapi kesenangan. Tapi sabar, sabar menghadapi kesenangan susah. Sabar menghadap, meng, meng, sabar membuat, melaksanakan perintah Allah, sabar meninggalkan larangan. Kemudian yang sabar uh, melaksanakan perintah yang wajib, sabar melaksanakan yang sunat, sabar meninggalkan yang makruh, ah ha, gitu. Sabar yang wajib jangan tinggal, yang sunat pun jangan tinggal. Pasal sunat itu kalau laksanakan jawapannya panjang, balasannya banyak. Contohnya, semua yang sunat subuh Rakaat Raka'atal fajri khairul min dunia wa maafiha Dua raka'at semayang sunat fajar, subuh Terbaik baik dunia dan isteri Banyak-banyak Itu sebabnya semayang sunat itu Kalau tuan datang ke surau Tiba-tiba imam dah mayang dah Dah kita masuk raka'at yang pertama dah Tak sempat semayang sunat Boleh semayang sunat subuh tu selepas subuh Bukan bandiah tetap kebeliah juga tetapi ditangguhkan lepas subuh itu ya. tapi payah nak buat orang orang berhati kita oh, ini tak, tak mengaji itu dia kata padahal dia yang tak mengaji nah maknanya sunat semayang sebelum subuh itu ditangguhkan lepas subuh bukan buat dia kan tetap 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 juga semayang sunat sebelum subuh sunat tapi ditangguhkan pasal tak sempat tadi sekiranya kita dah biasa semain sunat biasa dan tuan-tuan kata Ustaz Semayang kamu mengarut pula semain sunat subuh tak ada lepas subuh tak ada semain sunat tetapi ditangguhkan kerana tak sempat datang kita sama-sama ujian sama-sama surah tak ni orang dah semayang dah tak sempat semain tidak boleh semain sunat kerana imam sedang semayang jamaah ditangguhkan kemudian itu dia ada, ada kaedah. Dan juga sama juga begini. Dia panggil fiqhul awlawiyat. Memahami mana yang paling awla. Tuan-tuan datang ke surau ni. Berdua. Imam dah tahiyat dah. Tak sunat. Tuan-tuan buru imam tu. Dapatkan imam jemaah. Biar imam dah salam. Semayang berdua. Itu lebih afdal. Pasal boleh semayang awal-awal lagi dengan imam tu. Kalau semayang dengan imam yang tadi Dah tayat dah akhir dah Dah akhir Pahala kurang Masalah pula Masalahnya Siapa jadi imam itu adalah masalah ha, Sama juga <coughs> Waktu hampir habis Lagi lima minit Lima minit Nak habis waktu Semayang Kita Haram hukumnya mengambil udut Tiga kali Ambil semuka sekali Tangan sekali Kembali sekali, kaki sekali sudah. Kalau tiga kali, habis waktu. Dah haram. Haram melebihkan ambil dulu. Sama juga sekiranya imam dah masa dah start semayang, kita ambil uduk, ringkaskan uduk itu. Kita ambil bersama imam. Ha, ah, begitu. Itu panggil pekula awlawir. Mengambil mana yang paling aula, Yang tak lebih haram pasal waktu akan hampir habis. Ha, itu keadaan. Ha, itu habis. Ya? Itu adalah eh? dia. Itu yang kedua yang sunat. Semayang, semayang sunat subuh. Semayang sunat lepas maghrib sama juga. Barang siapa semayang sunat lepas maghrib dua rakaat Allah ampunkan dosanya 20 tahun. 20 tahun dosa terampun kalau semayang sunat lepas maghrib. Nampak tak? Begitu sayangnya Allah Ta'ala kepada kita. Dia pahala banyak sangat. Berbanding dengan ibadat yang kita buat kita kita bandingkan nikmat yang telah mari kita dengan ibadat yang kita buat tak sama. Ibadat yang kita buat sikit sangat. Nikmat yang kita makan terlalu banyak. Nikmat kesenangan, nikmat kenyang, nikmat haus hilang sebagainya. Makanya. Ha tu. Maka yang sunat-sunat jangan tinggal. Azwan ha, kita ada, ada empat. semayang, baca Quran, zikir, Serekah. Yang tiga-tiga ni sunat belaka. Apa nama? Surah Al-Quran, sunat. Zikir, sunat. Serekah pun sunat. Tapi jangan pandang yang sunat-sunat. Pandang sunat itu kita mewajibkan diri kita. Benda itu sunat. Kita mewajibkan diri kita baca Quran. Kita baca Quran. Ah, ha, gitu. Dijadikan wajib pada diri kita. Semayang ke apa. Itu sebenarnya datang surah datang ke masjid umpamanya masjid sunat semayang sunat sembahyang sunat tahiyatul masjid tetapi tidak sunat bersalam sampai sampai masjid sembahyang sunat dulu jangan bersalam dulu salam kemudian salat sembahyang sunat dalam masjid baru bersalam ah ha, tu kaedah tapi payah juga nak buat orang nak nak orang salam nak kalau tak luang, ayam eh, nyombong pula dia kata. Saya ingat guru saya dulu itulah. Bila orang dia masuk masjid, orang nak salam, ai nanti nanti nanti. Nak sembahyang dulu. Ha gitu. Ha gitu kita kira buat begitu Undang-undang dia begitu. Mana yang sunat, mana yang olah ola? Antara dulu. Barulah kepada manusia. Ha itu. Nah, kemudian sabar menghadapi kesenangan. Nah, sekarang ni Tuhan bagi senang. Terus banyak karun itu, Tuhan bagi senang terlalu lalu senang. Bilion-bilion bukan bi, mungkin trilion duit dia banyak sungguh. Oh. Kunci pun kuda tak terbawa. <tuh> Tetapi korun itu banyak sangat. Zakat dia tak nak bayar. Akhirnya tenggelam. Tenggelam di Fayum di Mesir tu. Fayum tempat. Tenggelam. Sekarang-sekarang orang putih tak dapat cari harta dia Tenggelam Karun sendiri Tuan impit dia Impit, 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 impit Dalam dalam, dalam, dalam bumi ini. Dalam kubur Impit, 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 impit Impit, impit, Sampai Tersantak ke bawah sekali Hari pun kiamat ha, tu. Seksa betul dia Terlalu seksa Karun Itu sebabnya dia kata tadi ilmu itu memberi syafaat harta itu memberi tanggungjawab Apa ha, ya? ada ilmu boleh syafaat kita harta boleh jawab, tanggungjawab banyak ah ha, susah daripada masalah soalan ilmu bertambah-tambah harta berkurang-kurang ha, kita cari sekarang kita cari dululah ilmu ke harta tapi orang macam cek rata. Pasal? Nafsu dia tak habis-habis. Nabi kata, Laukan buah dia wadiyan min zahabin, Laptara thalisan. Kalau sekiranya anak Adam, tuan anugerahkan dua lembah emas, dia nakkan tiga pula, takkan cukup. Ha, duit satu bilion, nak jadikan dua bilion. Padahal makan, berapa keping lah macam mana, sehari-hari. Orang bon kaya, Sebelahnya orang kaya, sebelahnya orang miskin. Macam mana? Eh? Sama tak? Sekeping, sekeping juga. Sama. Penonton tengok orang kaya makan 10 keping macam mana? Eh? eh, tuan makan banyak, saya orang kaya makan banyak. Tak ada. Sekeping juga. Sama je. Eh? Cik -cik orang miskin mungkin dua keping pula. Lagi banyak. Ha, tu. Orang miskin, orang kaya makan sikit, takut mati cepat. Ada satu, satu pertandingan di sebuah negeri dulu lah tangan makan naik, Seorang tu dia makan 10 keping. Menang dia. 10 keping macam ni habis, kenyang. Lepas habis naik, dia minum. Minum kembang pun. naik kembang mati dia. Apa? Apa untung? Pernah kawan saya pertandingan makan kawan terian pula. lepas tu panas bukan main-main dia kata. kawan saya tu kan gila punya kerja macam ni makan apa nah, durian banyak-banyak panas maknanya tak boleh makan juga banyak-banyak duit banyak pun tak banyak silap-silap orang kaya-kaya ni doktor tak lagi makan lagi susah hmm. boleh makan macam do doktor tak boleh macam manis udang tak boleh gaut daging tak boleh darah tinggi kambing nak mampus ha. Ha, gitu. Ha, itu, sabar Sabar menghadapi kesenangan Itu sebabnya Kita ni aa, Memanglah Dilihat Di zaman-zaman dulu ya Macam-macam Bala yang Tuhan Beri kepada orang yang senang Itu sebabnya orang dulu ni Tuhan bagi umur panjang Orang dulu ni lagi hebat-hebat Kekayaan dia hebat-hebat Akhir Nabi, Nabi Muhammad minta apa? Kita tiga minta. Umat Nabi Muhammad minta Allah Ta'ala, pada umat dia tiga. Yang pertama, umur jangan panjang sangat. Yang kedua, jangan kaya sangat. Yang ketiga, kalau jahat sangat dalam umat aku ni, jangan tunggukan bala macam aku dulu. Umpamanya umat Nabi Musa. Lawan-lawan Nabi Musa, jadi beruk, jadi kera, jadi babi, jadi tikus. Badit sail tu jadi buruk itu ada pendapat ulama. Ada ulama berpendapat jadi buruk jadi buruk betul. Ada ulama mengatakan dia perangai buruk orang juga. Dia perangai bagi buruk. Ha nah, tu. Pasal Allah Taala kata hari satu jangan cari ikan. Hari satu jangan cari ikan. Tapi Allah Taala test dia. Hari jumaat ikan naik. Ikan naik dia gali lubang hari Jumaat. Hari Sabtu ikan pun masuk lubang tu. Dikutip ikan dari jasa satu tu. Ha, tuan kata kunu ke keratan khasiin dia kamu kira sangat hina. Jadi kira. sebabnya ada yang ada tikus. Tikus ni jangan dimarah. Dimarah lain mengamuk dia. Pasal dia tikus dia faham cakap orang. Sebab kita nak alur tikus, kita ada ayat dalam Quran tu mengenai Nabi Israel, tulis pada genting, letak dekat rumah kita, tikus tak datang. Ha gitu. Pasti tikus ni, tikus tu manusia. Ha, jangan tikus Bani Israel Malaysia pun sampai. Tikus tu. Ha, itu dia tikus. Asalnya beruk babi kera Nabi Nabi Musa tu macam-macam bala tuan turun satu hari dia makan nak makan datang belalang penuh belalang Nabi Allah Musa doa lah Tuhan supaya belalang ni lari pergi pergi dalam tak beriman juga akhir sekali air ni masuk darah jadi darah, minum darah, minum darah. Lepas tu akhir sekali dia kata binalah. Engkau bani yang isi, orang beriman ni tolong masuk ke mulut kau. Keluarkan bagi bagi kami minum. Darah juga keluar. Degilnya Bani Israel tu, benih Ha. Sekarang ni kalau Bani Israel Yahudi degil, memang degil. Nabi Musa pun lawannya. Jangan, jangan kita, Nabi Musa pun lawannya. Semacam. Ha, gitu, tu Bani Israel. Ha, begitulah Maknanya Balasan Allah Ta'ala kepada Manusia yang degil-degil itu -degil ha, Yang kita Kalau kita lihat Zaman sekarang ini Manusia Makin hari makin berat Makin berat Makin berat Kita tahu hari-hari Itu ha, dia <coughs> Habis Kita balik-balik Itu -balik. dia Yang mudah Kesusahan Sabar menghadapi sakit. Ha, sudah. Ada satu tuan guru, dia sakit. Buang air, buang air, buang air. Datang anak murid dia, menangis-nangis. Menangis-nangis anak murid dia. Kau mengapa kau menangis? Dia kata, saya tengok tuan sakit, saya pun sedih sangatlah. Tak payah dia kata. Saya suka saya sakit. Pasal apa? Pasal Allah Taala suka saya begini saya pun sukalah. Betul tak? Allah Taala suka saya sakit begini ni Allah Taala yang bagi saya sakit, saya pun sukalah. Maka saya sabarlah. Ha. Badan dia sakit itu dikira Allah Taala suka dia begitu, dia pun suka. Ha begitu. Sama juga cerita Johan ni. Ya, Johan sedap cerita dia. Johan ni imam di Turki. Dia pelik sikit bau dia satu hari orang tembak dengan anak panah baju dia koyak baju dia suka dia baik eh? isteri dia suka kalau suka baju kan koyak nasib baik saya tak pakai baju tu dia kata kalau saya pakai saya saja yang koyak ayat ha, itu bang dia pula satu hari dia beli himar keledai 12 ekor dia naik seko, dikira balik. Eh, 11. Turun, eh, 12 pula. Kemana seko lagi ni dia kata. Padahal yang dia naik, dia tak kira. Turun, 12. Naik, 12. 11. Turun, 12. Naik, 11. Isteri kata, tak apa saya kira pula. Oh, 13. Diri dia dia jadi himbal tadi. <tik> nah, ha, begitu. Satu hari dia memburu burung belibis. Burung apa? Burung belibis ni, burung bangau ni kan. Tak dapat. Penat dia. Dia ambilnya roti dan pokok dia, cicah lembung. Dia makan. Eh, awak pasal? Burung tak dapat. kuah jadilah. Ha, itu pula perangai dia. Ha, habis itu. Habis kita balik-balik. Itu sabar. Ha, pasal sabar, inna Allah ma'asabirin, sesungguh sabar itu, Allah Ta'ala bersama-sama orang yang sabar. Kita sabar. Nak sabar itu kepayah. Sabar, kita kalau hilang sesuatu, nak tengok kekuatan kita. Hilang duit seribu Dapat duit seribu Sama tak muka kita agak-agak Hilang duit seribu Dapat duit seribu Sama tak muka agak-agak Tak sama Kalau sama itu orang sabar Itu reda panggil Hilang duit seribu Melompat dia marah Dapat duit seribu Senyum Lebar-lebar itu tuan tak tengok lah. Kalau sekiranya boleh sabar gitu, ah ha, itu sabar. Just, redo yang paling mahal kali. Perangkat kita tujuh. Wara, uh, taubat, wara, zud, sabar, syukur, tawakal, redo. Redo yang ketujuh. Kita ulang lagi sekali. Wara, taubat, wara, zud, sabar, syukur, tawakal, redo. Yang ketujuh. Makam yang ketujuh. Ha, ah, Maksudnya yang pertama taubat. Kita berdosa taubat. Kulu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu berdosa. Sebaik-baik orang berdosa bertaubat. Ha nah, tu. Yang lepas warak, lepas taubat, warak. Warak ni payah. Contohnya, dalam masalah makan. Ataupun amalan makanan sekiranya tak dapat kumpul halal dia tak makan Suahat, dia tak makan ini halal ke haram ni tak tahu ni hmm. haram orang yang tidak warak dia boleh makan orang dia berhati-hati dalam masalah makanan yang sepadan-sepadan tak makan ah ha, tu warak. ceritanya panjang lah ya. Bina zuhud. Zuhud maknanya tinggalkan dunia. Ah ha, taubat, taubat, warak, zuhud, sabar. Sabar yang keempat. Sabar yang saya sebutkan tadi. Kemudian syukur. Syukur. Syukur maknanya melaksanakan perintah Allah Taala, meninggalkan apa yang larang dan berpada dengan apa yang ada dan mencari yang lebih bukan kerana benda itu kerana nak mencari menghilangkan kita punya masa lapang sebab kata Hamka kata orang yang ada duit bekerja juga bukan mencari tambahan lagi tetapi mengisi masa lapang ha, begitu. zuhud ni maksudnya Orang itu boleh buat tapi dia tak nak buat. Itu orang kaya boleh jadi zuhud. Orang miskin tak boleh jadi zuhud. Pasal orang kaya ni dia boleh beli mentaka besar. Dia tak beli. Kerana zuhudnya dia. Orang miskin dah tak boleh beli nak zuhud macam mana. Macam mana? Dan miskin, hm, saya tak nak mesti itu apa. Duit tak ada. Tapi kalau duit ada, saya tak nak. Ha. Mana? Ataupun ada wali-wali Allah -wali Taala beli kursi 6000. Harga. Bukan dia nak duduk atas kursi tu, bagi tetamu duduk. Ha tu. Lain pula. Tu sebab kita tengok orang kaya, -orang, orang alim alim pun rumah besar-besar juga. Niat dia untuk keselesaan tetamu datang. Pasal apa? Nabi kata apa? Iza dakala daifu baital mu'min, dakala ma'u al-furrahmah wa barakah. Apabila Tetamu masuk rumah orang beriman Masuk sekali seribu rahmat Seribu keberkatan Apabila tetamu masuk rumah orang beriman Masuk sekali seribu rahmat Seribu keberkatan ha, Itu Itu kelebihan kebun tak Itu kita Nabi Ibrahim Mengapa dia Allah lantik Khalilullah Pasal dia utamakan kerja Allah Ta'ala Dari kerja manusia Yang kedua dia suka bawa tamu rumah dan kaki berbatu-batu mencari orang makan nasi rumah dia. Ha tu. Dan perangai Nabi Rahim. Suka oh, tetamu masuk rumah dia. Ha, jadi kita pun kena buat perangai gitu. Suka orang tak rumah kita. Ha, ada keripap dua biji. Tak apa telefon kawan makan keripap. jangan Jangan takut orang masuk. Tengah makan pun Assalamualaikum. Ha masuk masuk. Tengah makan mas makan sekali. Ha gitu saja. Jangan Assalamualaikum. takut masuk. Nampak? Ha, ha tu. Kita check tu. Ada hadis gitu. Man kita masuk masuk rumah aja cukup lah. Tak kira. Ha tu. Kaedah dia. Ha itu syukur tak ha, apa dia? Dari. Sabar, syukur, tawakal, redha. Redha yang akhir sekali redha. Redha maknanya apa saja yang berlaku sedikit sedikit pun tak terasa tekilan di hatinya. Sakit ke, susah ke, tak ada tu Nabi Ayub AS Nabi Ayub AS dia kaya Ayub Nabi Ayub ni kaya kebun banyak binatang-binatang ternakan banyak anak pun ramai hidup senang lenang Iblis yang dia beramal kuat dia dah senang kaya raya senang lenang beramal kuat lagi Iblis pun pening Iblis pening tengok dia macam mana Nabi Ayub ni dia kata. Ramal kuat sangat. Kalau susah belum tahu, dia kata begitu. Ha, nah, tak apa, Tuhan kata tak apa, tes lah. Tes, mati anak enam, enam orang. Serentak. Kemudian terbakar kebun-kebun dia. Dan tenterakan mati habis. Tak apalah. Dia itu terhal hal lah, tak lah, ambil, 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 tak apa. Dia redor, tu betul redor. Bukan sabar lagi, redor. Kemudian, dia pula sakit. Sakit. Susah lah. Udah harta pun habis. Dia pula sakit. Akhirnya, orang kampung pun tak suka ke dia. Dia halau luar kampung. Duk tepi kampung tu. Makanan pun tak ada. Isteri, cadori. Cari makanan dapatlah. Susu. Dia terbangun Minumlah susu ni uh, Nabi Yaak tanya Susu dapat mana? Jangan tanya minum saja sudah nak aku nak tahu datang. Aku jual rambut aku dia Rambut isteri jual Buat tak kepada isteri? Kemudian Isteri dia tak tahan Nabi Yaak kata Kalau suka, kalau suka kau tunggu tak suka Kau pergilah Kalau balik besok Aku pukul kau kata Nabi Yaak Isteri pun tinggalkan dia Tinggal seorang-seorang dengan seorang-seorang Nabi Ayub. Ha. Tak berapa lama Jibril pun turun. Jibril kata wahai oh, Ayub angkat tangan. Baca Allah masyfini. Ya Allah sembuhkan aku. Itu je. Nabi angkat tangan. Hai hey, tadi malu aku dia. Aku malu nak minta Allah Taala. Nabi Rasul lagi angkat tanganmu kata Jibril baca Allah masbini ya Allah sembuhkan aku angkat tak edi. malu aku Allah Taala ha tu malu nak minta Allah Taala sembuhkan nak dia tu dalam mana dia kata bini Allahumma ini amasyani dhuru wa anta arhamur rahimin ya Allah aku ni sakit kau maha pengasih lagi maha penyayang kata Jibril kau hantar kaki kau ke bumi. Hantar kaki ke bumi. Memancut air. Dia minum air itu dan mandi. Dan sihat. Menunjukkan air itu boleh jadi ubat. Itu yang kita buat pengubatan dengan air itu. Kemudian. Isterinya balik. Kadang-kadang kalau kau balik. Aku pukul kau. Dipukul di dengan lelang selai. Lelang. Apa rasanya? Pasal dia kata kalau kau balik, aku pukul, pukul lah tu. Tapi dengan lalang. Menunjukkan tak boleh pukul dengan kayu. Ha, itu nak pesan tu. Supaya kita jangan pukul isteri kita dengan kayu. Pukul dengan toilet mandi je. Kalau kalau dia ada masalah. Ha, tapi isteri kita, alah tak takik pun dia kata. Eh, eh, action buat tu. Ha, begitu. Ah ha, begitu. lah ha, begitulah maknanya ke redha tu. Ha, tu kita ingat peringkat kita. Taubat, wara, zuhud, sabar, syukur, tawakal, redha. Ah kita ambil yang ketujuh. Kita ketujuh tu pangkat makam yang ketujuh. Makam yang ketujuh. Ah ha, tu. Payah nak sampai tu. Sekarang ni kita buat kita redha ke semua. Redha senang yang redha sakit, redha senang, redha susah. Redo miskin, redo kaya, redo. Reda-reda supaya kita dapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Ah ha, begitulah tuntutan itu dulu pada malam ini insya-Allah sama lagi pada tarikh sama sebelum saya menangguhkan kuliah kita. ada tiga ada, tiga jualan ni. Yang pertama surah Yasin. Yasin ni bukan surah Yasin biasa. Yasin ni ada terjemahan makna. Kemudian doa pun ada makna dan ada wirid. Wirid ni di sini ada istighasah. Istighasah ni maknanya satu cara memohon kepada Allah bermunajat supaya makbulkan perintah itu. Ada tiga belas ayat untuk dibaca mengiringi Yasin dan maknanya sekali. Ha, ya? Ini surah Yasin ni. Ya? Kemudian yang kedua, ha, sebenarkan salat ni asalnya kami mengadakan kursus salat dulu. Jadi banyak yang minta buku kan, buku kan. Jadi uh, uh, boleh kita ulangi balik cara, cara solat kita. Mudah-mudahan diterima oleh Allah SWT. Yang ketiga ni, minyak wangi ni mahal ni. 80 ringgit Tapi uh, sudah dibacakan al Quran untuk apa-apa uh, masalah termasuk masalah gangguan-gangguan dan sebagainya dan sekiranya tuan-tuan tak bawa duit tapi ingin belinya boleh berhutang itu kelebihan dengan kawan-kawan sendiri wallahu a'lam a'udzu billahi minasy syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal wa ala alihi wasahbihi ajma'in allahumma mabnun alaina bisafa'il ma'rifah wa hablana tushihal muamalah فيما بيننا وبينك على السنة وارزقنا سرقة التوكل عليك وحسن الظن بك علينا بكل ما يقربنا إليك باقونا جاء في الدارين برحمتك يا رحمة الراحمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته